Bila kita rasa kita tu sedang susah, always remember that ada orang lagi susah daripada kita. Lagi susah nak hidup. Level of kesusahan dia kita tak tahu. Level of kesusahan orang kita tak tahu. Nama saya Faris Abu Bakar. Umur 40. Saya dah jadi pilot dalam lebih kurang 15 tahun. Kecil-kecil dulu mak saya bawa saya pergi hantar orang nak naik kapal terbang dekat Subang. Saya tengok, oh, pilot ni uniform dia cantik, the way dia jalan semua okey. So itu Mat Saleh lah, of course. So daripada situ timbul rasa macam, oh, satu hari dah besar ni nak jadi jugalah pilot. 2004 baru dapat panggilan daripada Malaysia Airlines untuk cadet program, dan 2005 saya lepas tu saya join Malaysia Airlines. And then kenangan manis, kita pergi ke tempat-tempat destinasi yang airline tu pergilah, macam Paris, Amsterdam semualah. Masa tu kita banyak interact dengan passenger, tak sebanyak cabin crew interact dengan passenger, tapi pilot juga ada lah sikit-sikit dengan passenger lah. Saya actually tak pernah terfikir pun pasal ni. Saya tak pernah rasa macam, oh, airline ni akan affected much dengan benda-benda macam ni semua. Satu dunia punya airline semua kena. Airline satu-satu dunia semua kena. So saya macam tak bersedia lah. Saya tak terfikir boleh macam ni. In fact, sebelum MCO started lagi, dah ada dah rumor-rumor macam ni. Bila email kita dapat mengatakan company airline ni dah semakin lama semakin rugi. Dari situ kita dah tahu dah company kita ni sedang sakit. Dan kita tengok company orang lain pun sama juga. Company airline lain pun sama juga. So saya rasa macam, oh, ini tak lama lagi akan kena lah. Waktu tu saya tak expect akan ada sampai ke tahap macam ni. Tapi bila keluar email cakap anda dikehendaki untuk long term unpaid lah. So saya rasa macam, oh, sedihnya. Ini saya rasa lah. Saya rasa, kenapa aku kerja teruk tapi macam ni kena juga kan. So macam itulah saya rasa. Then saya banyak duduk dalam bilik, saya banyak tengok TV, and then the same time MCO pula. Bila dah duduk rumah lama, kiran pun tak jalan apa semua, saya try jadi rider hantar parcel. Masa tu tak boleh keluar, so rider hantar parcel dia ada surat, ada banyak parcel nak hantar. So saya try buat rider hantar parcel lah. After that, isteri pula macam tengok orang ramai buat masakan-masakan dan hantar-hantar sini-sini. Tiba-tiba kita tahu industri makanan ni tiba-tiba naik kan. Buat makanan kat rumah, homemade, dan ada runner akan hantar. Itu sampai sekarang banyak orang buat macam tu. Banyak kalau you tengok dalam media sosial, tengok dalam TV semua, orang buat macam tu. So why not kita join dia orang? Tanya wife, dia boleh buat apa kan? Dia boleh masak apa? Dia kata dia boleh buat cake. Dan kawan pun ada suggest, kenapa tak buat lemonade? Buat je lemonade. Lemonade orang ramai nak. Daripada situ dapat idea tu. Then kita bagi dekat rider lain. Bagi kat rider suruh hantar. Tu terfikir balik, kenapa bagi kat rider lain? Saya ada motor, saya pun boleh buat. Daripada situ idea tu datang, saya buat lah. Saya ambil tempahan, wife masak, saya hantar. Saya buat ada beberapa botol untuk sampel. Dan saya bagi kawan-kawan, bagi kawan-kawan semua. Kawan-kawan pula bagi kawan-kawan dia. Kawan-kawan letak dalam Instagram. Semua untuk bagi tahu orang. Just bagi tahu orang yang kita ada produk ni. Diorang try. Bila diorang suka, diorang minum, letak dalam IG diorang, letak dalam story. Itulah bermulanya orang tahu, oh, Lemona. So daripada situ orang tahu. Bila ada IG macam tu, saya buat announcement, cakap saya pun ada buat kek. So kek ni saya jual kat kawan-kawan saya. Kawan-kawan saya pula ada juga pengikut-pengikut follower dia. So diorang pun tahu, diorang pun bagi tahu dalam IG dia. So that's how benda ni orang tahu. Bila kita rasa kita tu sedang susah, always remember that ada orang lagi susah daripada kita. Lagi susah nak hidup. Level of kesusahan dia kita tak tahu. Level of kesusahan orang kita tak tahu. Pakai benda tu untuk motivate diri sendiri. Sekarang aku ni susah, aku kena keluarkan diri aku daripada kesusahan ni. Apa cara sekalipun lah. You tak ada duit ke, you try nak cakap dengan orang ke, you tak ada duit, you nak start something, you kena start something kan, daripada awal-awal kan. Tak kira apa pun lah, apa pun cara you nak buat, you kena buat. Bila satu pintu rezeki tertutup, banyak pintu rezeki lain yang terbuka. Allah dah sediakan. Tapi you kena pandai-pandai cari benda tu. You kena pandai-pandai ikhtiar dan tawakal kepada Allah.